tak ambil dekat pelipat siku. Apa yang kita perlu tahu sebelum kita nak ambil darah? Yang pertama, kita kena tidur dan rehat secukupnya, sekurang-kurangnya 7 jam. Kalau kata kita ni tidur tak cukup, jadi letih macam tu, ha, tak eloklah untuk kita nak ambil darah. Kita kena rehat secukupnya. Yang kedua, digalakkan untuk ambil waktu pagi. Yang ketiga, perlu berpuasa sekurang-kurangnya 8 hingga 10 jam. Dia ikut jugalah jenis darah yang kita nak ambil tu. Betul. Dan yang keempat, perlu pakai pakaian yang bersesuaian. Sebab apa? Sebab kalau kata kita nak ambil darah ni, kita ambil dekat pelipat siku. Kalau kata pakai baju yang ketat kat lengan ni kan, macam mana kita nak selok nak ambil darah kat sini? So kena pakai baju yang bersesuaian. Yang seterusnya, perkara yang kita perlu elak sebelum ambil ujian darah. Yang pertama, pengambilan alkohol. Bagi rakan-rakan kita yang non-Muslim lah, kalau kata nak ambil ujian darah, kena elakkan pengambilan alkohol sebelum nak ambil ujian darah tu. Dan yang kedua ialah senaman ataupun aktiviti fizikal yang berat. Aktiviti fizikal yang berat ni, dia boleh mengganggu ujian darah. Contohnya kreatinin, iaitu kita nak cek fungsi buah pinggang tu. Kalau kata senaman yang berat ni, dia boleh meningkatkan enzim kardiak yang seperti kreatinin kinase. So bila kata kita buat ujian yang berat ni, nanti kita punya kreatinin kita naik. Lepas tu bila kita ambil darah, jadi result dia tu tak cantik lah. Sebab tu kita sarankan untuk pesakit nak ambil darah, kena rehat dengan secukupnya. Jadi sebenarnya ada bacaan untuk yang berpuasa dan tidak berpuasa. Cumanya doktor-doktor suka untuk ambil yang berpuasa sebab kita waktu tu tengah rest, darah pun tengah cantik. Kita pun tak makan apa, tak ada berlaku interaksi dengan sebarang enzim yang lain. Sebab tu kita sarankan untuk berpuasa. Kalau nak berpuasa, bukannya berpuasa yang lama lah. Sebab 12 malam boleh, jangan makan apa-apa lah. Nak minum air masak sikit saja. Minum tu jangan berlebihan. Berpuasa, makan sehingga awal pagi untuk ambil darah dalam pukul 9 pagi lah. Waktu yang cantik untuk kita ambil darah sebenarnya. Tapi kalau nak minum yang sikit tu, jangan minum air manis pula. Betul kan? Minum mineral water, minum ataupun plain air kosong saja. Plain water sahaja.